Dulunya zaman kanak-kanak dulu. Kita ingat no. Eh kucing, sibuk je nak minta makanan aku. Cepat lah aku tahu. Eh susahlah soalan ni. Malas lah nak buat. Eh janganlah macam tu Aisyah. Kita buat sama-sama ya. Saya ajar awak. Saya tak nak. Saya benci matematik. Dahlah cikgu Azhara tu garam. Saya tak nak masuk kelas dia. Eh janganlah macam tu Aisyah. Cikgu Azhara tak garam pun. Cikgu Azhara marah kita kalau kita tak buat kerja rumah yang dia bagi. Mari saya ajar awak nak. Yelah. Tapi kalau saya tirana boleh? Hey. Boleh. Tapi macam mana Aisyah nak pandai bab darab ni? Kita buat sama-sama ya Aisyah. Apa tu? Aisyah, apa yang tengah awak buat tu? Saya tengah main dengan kucing ni. Tapi Aisyah, kucing tu dalam kesakitan. Awak tak bolehlah pegang ekor kucing macam tu. Alah, biarlah saya nak main dengan kucing ni. Kenapa awak nak marah pula? Tak, Nu tak marah pun. Tapi Nu kesian tengok kucing tu. Tak bolehlah buat haiwan macam tu, Aisyah. Ish, kucing pun. Tak naklah awak dengan awak. Tak buatlah awak ni. Kucing ni. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Aisyah. Ada apa awak datang ke saya? Kenapa nak letak adik ke sekolah cikgu? Dia sakit ke? Saya sendiri pun tak pasti. Saya cuba hubungi ibu bapanya pun tak dapat. Tak pernah pula nak buat masalah macam ni. Nur tak pernah pun ke sekolah cikgu. Rasanya dia ada hal di rumahnya. Itu yang saya akan periksa sendiri. Saya akan pergi ke rumah Noh petani untuk dapatkan kepastian. Kalau saya nak ikut cikgu boleh? Saya nak pulang ke pensel dia. Boleh. Tapi kena minta kebenaran ibu bapa awak dulu. Baik cikgu. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Rumah Noh ke dalam sikit. Kita kena jalan kaki untuk sampai ke rumahnya. Okey cikgu. Jalan baik-baik. Takut sini ada apa-apa benda berbahaya. Baik, cikgu. Aisyah, awak okey tak? Ular! Saya rasa itu ular, cikgu. Saya takut ular. Tak apa. Biar cikgu pergi tengok je. Ular! Aisyah, jom. Kita kena cari cepat pergi dari sini. Assalamualaikum, Noh. Waalaikumsalam. Eh, Cikgu Azhara. Eh, Aisyah pun ada. Cikgu datang nak melawat awak sebab dah beberapa hari awak tak datang ke sekolah. Noh sihat? Alhamdulillah, sihat. Maaf, Cikgu. Kaki saya cedera. Jatuh dalam lopak air masa tu. Sorry, Cikgu. Oh, macam tu rupanya. Sebab Cikgu cuba telefon mak awak tapi tak dapat. Kaki awak dah okeylah sekarang ni. Dah okey, tapi boleh jalan perlahan-perlahan je. Dan telefon mak rosak masa tu, terjatuh dalam air. Syukurlah kalau kaki awak dah okey. Eh, cikgu, tu kucing tadi. Eh, betul lah. Kucing Noh rupanya. Eh, kenapa dengan kucing saya, cikgu? Aisyah. Nasib baik kucing awak tolong kami tadi. Tadi ada ular belakang kami. Tapi kami tak perasan. Nasib baik kucing awak tolong. Kalau tak, mungkin kami dah kena patuk dah. Ish, bahayanya. Kawasan sini memang banyak haiwan berbisa. Ayah saya selalu pesan, kena berhati-hati kat kawasan ni. Ya, alhamdulillah. Nasib kami baik. Ha, Aisyah. Tadi awak cakap nak pulangkan barang Noh, kan? Ah. Barang apa tu? Pensel awak. Oh, terima kasih. Sama-sama. Terima kasih tau Aisyah. Cikgu kerana datang jenguk saya. Mak dan ayah awak tak ada kan? Kalau macam tu, cikgu balik dulu ya. Baiklah cikgu. Terima kasih tau cikgu Aisyah kerana datang melawat saya. Aku yang patut minta maaf kepada Noh. Aku yang marah dia.
dan terima kasih dekat kucing tu. Aku selamat daripada dibatu ular. Aku tak patut layan haiwan dengan teruk. Haiwan juga kan makhluk Tuhan. Assalamualaikum, No. Syarat dah habis ke? Ha, saya dah ada di dewan sekolah. Assalamualaikum, Aisyah. Eh, awak ni awak sampai. Bukan awak cakap ada masalah ke di klinik awak? Oh, dah selesai dah. Ha, tadi ada klien datang dengan ayam dia. Tapi dia berpegang. Habis serius satu klinik dia buat ni. Haa, kelakar betul. Oh, iya ke? Okeylah kalau macam tu. Kejap ya, saya turun. Kita pergi makan sama-sama. Haa, okey. Haa, jumpa nanti. Hei, kau ini nak makan anakku. Sepak kau. Ah! Hello.